Jadi zikir ismul zat ni dalilnya terlalu banyak, tuan-tuan. Begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ini cara-cara ya nak melakukan zikir ismul zat itu, sama ada secara jihar ataupun secara khafi. Ya, ayat ini yang saya bacakan ini tadi ialah perintah Allah supaya kita berzikir dengan zikir ismul zat secara khafi di dalam hati. Allah, Allah, tak ada suara. Ya Muhammad, hendaklah engkau ingat dan sebut nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu, dalam keadaan hatimu tadarruk, tunduk merendah sebagai hamba Allah dan takut kepadanya, tanpa ada suara sepanjang siang dan malam. Ya Muhammad, jangan sekali-kali engkau menjadi orang yang berhati lalai, ghaflah. Surah Al-A'raf ayat 205. Menurut Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya Tafsir Al-Kabir, berdasarkan ayat 205 surah Al-A'raf ini, Rasulullah SAW wajib berzikir dalam hati, wajib berzikir dalam hati secara sir atau zikir khafi tanpa ada suara, dengan menyebut Allah, Allah terus menerus sepanjang waktu siang dan malam. Menurut beliau, bil ghudwi mewakili seluruh siang dan asal mewakili seluruh malam. Perintah Allah tersebut telah dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebaik-baiknya di bawah bimbingan Jibril alaihissalam. Oleh itu hati baginda sentiasa ingat Allah sepanjang masa siang dan malam, masa jaga, masa tidurnya. Hati baginda sentiasa berzikir secara otomatik menyebut Allah, Allah. Rasulullah bersabda, inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya kedua mataku menidurkan aku, tetapi hatiku sentiasa tidak tidur. Apakah yang dimaksudkan ungkapan atau kata-kata Rasulullah hatiku tidak tidur? Maksudnya semasa baginda tidur, hatinya terus berzikir secara otomatik Allah, Allah, Allah. Hadis tersebut dikuatkan lagi dengan kata penegasan oleh Sayyidatina Aisyah. Selepas Rasulullah wafat, ada sahabat bertanya, yang Aisyah, bagaimana Rasulullah mengingati Allah? Maka Aisyah kata, wa kana Rasulullah SAW yadhkuru rabbahu kulla ahyanihi. Adalah Rasulullah SAW sentiasa ingat Tuhannya Allah sepanjang masanya. Maka hati baginda SAW bersih dari ghaflah atau lalai. Allah, Allah sepanjang masa. Umatnya juga diperintah berzikir ismul zat seperti yang diperintah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika Rasulullah wajib berzikir seperti yang diperintahkan dalam kedua-dua ayat di atas dan ayat yang lain, apakah hukum berzikir ke atas umatnya seperti yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tersebut? Apa hukumnya? Apa hukum kita berzikir dengan ismul zat? Setengah ulama mengatakan hukumnya wajib. Antara ulama yang mengatakan wajib ialah Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya tadi. Kata Syekh Fakhrul Razi, umat Nabi Muhammad wajib berzikir seperti Rasulullah, Allah, Allah, Allah. Setengah ulama yang lain menghukumkan sunat, tak wajib. Baik juga ada sunat tetapi yang sunat ini boleh menjadi wajib musabbab. Yang sunat itu boleh menjadi wajib musabbab. Kadang-kadang perkara yang tak sunat pun boleh jadi wajib musabbab. Misalnya bagi seorang yang yakin tanpa berzikir ismul zat Allah, Allah seperti yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam itu, keadaan ghaflah atau kelalaian hatinya tidak akan hilang, maka berzikir ke atas dirinya hukumnya wajib musabbab. Maknanya tuan-tuan, kalau kita dah yakin hati kita ni lalai saja,
Cuba-cuba pun apa saja tak boleh, ya? Tak boleh hilang, tetap lalai. Maka yang kita tahu satu, jumpa sana jumpa sini, yang boleh menghilangkan kelalaian hanyalah berzikir Allah Allah. Jadi kalau kita yakin, maka berzikir menyebut Allah Allah itu wajib, wajib musabab, wajib yang disebabkan oleh sesuatu sebab. Katalah kita jadi berhati keras, pemarah, jumpa tok guru sana, tok guru sini, jumpa ustaz sana, ustaz sini, tak boleh hilang, pemarah tak boleh hilang. Akhirnya baca-baca buku, jumpa orang-orang sufi, satu saja yang boleh menghilangkan pemarah awak. Awak zikirlah dalam hati Allah Allah Allah. Kita yakin kalau tidak berzikir Allah Allah memang tak boleh hilang, maka berzikir Allah Allah itu wajib hukumnya bagi orang tersebut. Nanti kita akan tengok di bawah, Rasulullah SAW ajarkan zikir Ismul Zat kepada sahabat. Maknanya bukan untuk Rasulullah, Rasulullah pun ajarkan, tuan-tuan, Zikir Ismul Zat Allah Allah tersebut Rasulullah telah ajarkan kepada para sahabat, baik di zaman Mekah maupun di zaman Madinah. Para sahabat berzikir siang dan malam seperti baginda sallallahu alaihi wasallam. Antara lain Allah abadikan, sahabat-sahabat di zaman Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, janganlah ya Muhammad engkau halau mereka, yakni orang-orang yang beriman, yang sentiasa menyebut Tuhan mereka, menyebut dan ingat nama Tuhan mereka Allah Allah sepanjang masa siang dan malam. Yang mereka mahukan hanyalah keredaan Allah. Ini, tuan-tuan, Nabi Muhammad ditemui oleh wakil Quraisy. Wakil ini menegaskan kepada Nabi, ya Muhammad, ketua kami, ketua-ketua kaum Quraisy memang selalu nak berdialog, berjumpa dengan engkau, tapi mereka rasa tidak selesa karena engkau sentiasa dikelilingi oleh sahabat-sahabatmu yang tak, keadaannya yang tak senonoh, pakaiannya compang-camping. Orang yang masuk Islam di zaman Mekah kebanyakannya orang miskin, peringkat bawahan. Lalu turunlah ayat ini memerintahkan Nabi, ya Muhammad, jangan kau halau orang-orang mukmin yang sentiasa mengingati Tuhannya Allah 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 sepanjang siang dan malam, yang mereka mau Allah. Di zaman Madinah pula Allah berfirman hampir sama, tuan-tuan, Kalau yang tadi surah Al-An'am ayat 52, memang ayat ini sudah saya tengok ayat Makkiyah, ayat yang diturunkan di Mekah. Tapi ayat 28 suratul Kahfi ini berkenaan dengan orang-orang Islam semasa di Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Dan sabarkan sajalah hatimu ya Muhammad untuk terus bersama dengan mereka yang sentiasa menyebut dan mengingati Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam, yang mereka mahu keridaan Allah. Hampir sama, tuan-tuan, Kalau ayat 52 tu, yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, bawah pun sama, yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Cuma ayat 28 surat Kahfi ini kisah orang-orang Islam di Madinah, yaitu apabila wakil-wakil bangsawan Yahudi menemui Nabi Muhammad, mendesak Nabi Muhammad supaya menghalau saja sahabat-sahabat Nabi yang selalu mengerumun Nabi, supaya
pemimpin-pemimpin Yahudi mudah dan selesa bertemu dan berbincang dengan Nabi Muhammad. Lalu turunlah ayat ni, memberitahu Nabi supaya Nabi jangan ikutkan kehendak pemimpin-pemimpin Yahudi itu. Gulungan ulul albab. Maka lahirlah di kalangan para sahabat satu gulungan yang dinamakan oleh Allah dengan ulul albab, yang sentiasa zikir, yang sentiasa berzikir, menyebut dan mengingati Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya. Maksudnya gulungan ulul albab ialah mereka yang sentiasa menyebut dan mengingati Allah dalam apa juga hal keadaan mereka, berdiri, duduk dan berbaring, mereka berjaga maupun tidur. Cuba tengok tuan-tuan, macam mana mereka boleh buat macam ni? Tentulah Rasulullah ajar. Saya ingat tuan-tuan, tahun 90 sudah berapa tahun? Ya, 25 tahun. Ya, ada seorang tokoh Wahabi di Kuala Lumpur. Dia bersara di mana-mana, mesti dia hentam tarekat habis-habis. Saya datang di pejabat dia, tepat jam 9 saya masuk dalam bilik, berbincang-bincang sampai tepat jam 1. Akhirnya saya diajak makan, belanja makan. Dia menafikan dalam Islam ni tak ada tarekat. Akhir sekali tuan-tuan, sudah lama tu tiba-tiba saya dapat idea. Saya tanya dia, Ustaz, kalau Ustaz pegang tak pandangan ulama, kalau kita nafikan satu ayat, satu huruf dalam Quran itu, kita boleh jadi kafir? Dia kata, dia pegang tu. Misalnya kata saya Bismillahirrahmanirrahim, ba itu bukan daripada Quran, jadi kafir kan? Dia kata ya. Kalau satu ayat, lebih lagi lah. Kalau dua ayat, lebih lagi lah. Baik, saya bacakan ayat ni. Bila saya bacakan ayat ni, saya tanya, Ustaz, ini disebut oleh Allah saja, tak ada orangnya, tak ada orangnya? Dia terpanjat tuan-tuan. Tentulah ada orangnya. Lalu saya sambung, kalau tak ada orangnya, Quran itu cerpen, cerita pendek. Kan pengarang dia buat cerpen, dia khayal-khayal jadi cerita pendek. Ada orangnya. Jadi kalau ada orangnya, siapa dia? Zaman Nabi siapa dia? Dia lambat nak jawab. Zaman Nabi ialah sahabat. Macam mana sahabat boleh sentiasa zikir macam ni? Tentulah Rasulullah ajar. Jadi ini, Ustaz, inilah cerita orang tarekat dalam Quran. Bapa tarekat itu Rasulullah. Bila saya sebut itu, astagfirullah, dia kata, selama ni saya tak nampak ni. Pasal apa tuan-tuan nampak? Tatabuk. Alhamdulillah sampai sekarang dia syarah mana saya tak pernah dengar sekali pun dia kotak tarekat. Tapi dia masih juga dengan aliran dia. Jadi tuan-tuan, gulungan ulul albab ni ialah apa? Sebahagian sahabat. Betul-betul ingat ni. Alladzina yadhkuruna Allah. Allah. Sama ada sir ke jihar, dalam apa juga keadaan mereka berdiri, duduk, berbaring. Berbaring itu tidur.